Dan saya nak tanya, manusia boleh tak bagi kebaikan yang banyak? Boleh ke tak? Kebaikan yang sikit? Pun tak boleh. Kebaikan yang sikit pun tak boleh kecuali dengan izin Allah. Betul? Kalau Allah bagi duit banyak tapi Allah tak izinkan kita sedekah, kan? Kita tak dapat buat kebaikan. Sebab itulah perkataan tabarakah, kata ulama, khas untuk Allah sahaja. Tak boleh kita guna tabarakah Muhammad. Muhammad, Nabi Muhammad, walaupun dia Nabi, tak boleh guna perkataan tabarakah. Sebab Nabi pun tak boleh bagi kebaikan kecuali dengan izin Allah. Allah bagi apa pada Nabi? Apa yang Allah bagi pada Nabi? Tapi Allah sebut kebaikan yang banyak Allah bagi pada Nabi. Inna a'tayna kal kawthar. Kawthar tu apa makna? Inna a'tayna kal kawthar. Sesungguhnya kami beri kepada engkau kawthar. Apa makna kawthar? Daripada perkataan kasrah ataupun kasir. Kami beri kepada engkau kebaikan yang Allah yang bagi. Nabi tak ada apa-apa pun. Nabi asalnya kosong. Tak boleh membaca, tak boleh menulis. Betul? Tapi Allah yang bagi kebaikan yang banyak. Jadi tabarakah khas untuk Allah. Tak boleh digunakan untuk manusia. Dan sebab itulah lepas solat, kita ada tak zikir? Tabarakta ya zal jalal wal ikram. Ada? Ada kan? Apa makna dia? Tabarakta, maha tinggi, maha banyak kebaikan engkau. Faham? Maha tinggi engkau, maha banyak kebaikan engkau, maha suci engkau. Ya zal jalal wal ikram. Wahai Tuhan yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Boleh? Jadi salah bila kita kata tabarakta ya Muhammad, salah. Boleh rusak akidah. Sebab tabaraka khas untuk Allah. Iqra kitab Allah tarqa jinanahu wa tanal azim al